Dia macam main bonda punya phone ni. Tu dia orang bagi tahu. Best juga sunat ni sebab mana ada tak best? Ni. Tak best. Tak best ni nek. So cantik tengok. Oh. tapi boleh main phone kan? Okay, easy lah. Oh, Abe join Hafiz. Abe join Hafiz ke? Cepat Abe naik tinggi. Oh, kita masih dekat lobby. Oh, dekat situ je. Tu nanti ada langsung macam angin, gitu, apalah. Tahu. Cepat. Langsung mati Abe. Kan sudah off. Nama dia tu apa? Kita dah nak keluar. Habis dah mati kan? Bukan, kita baru habis. Lobby. Kita mati daripada lobby. Sebab benda mana Abel? Dekat bawah. Dekat bawah. Ni blocks, Abel. Hai. Tahu di pad oh, kita dah dapat. Jangan pakai seperti yang nampak rocket launch. Okey. Kalau kami kita cuba pergi dekat tempat paling atas kan. Bahaya ni. Hafiz ikut blocks. Mana Abel? Okey. Jom kita naik. Bahaya. Abe, ni toxic ring ke Abe? Kenapa tak bagi tahu awal-awal? Kita tahu dah sasar ni. Oh, ya, mak. Kenapa ada orang mati? Saya tak tahu. Alah, tolonglah saya. Tolonglah saya. Alamak, tembak. Pi. Hafiz tak mati lagi. Hafiz mati sebab kena touch. Bahayanya. Hafiz tak mati sebab terkena objek. Hafiz mati sebab jatuh kat bawah tu. Aduh.
Ni kenapa lah update? Tak ada ni update ke? Entahlah. Apa ni? Apa ni? Tak nak later. Hari tak nak. Bro. Tak ada apa-apa. Bro. Just guys 6. Bro. Geraja. Wow. Kita akan pergi dalam factory. Oh, dalam factory. Lari. Naik tempat tinggi. Naik tempat tinggi. Kenapa? Ha? Kita tak tahu disaster next. Mungkin disaster tu toxic rain lah. Bukan. Mungkin disaster tu avoid tempat tinggi kan. Macam lightning storm. Tak tahulah. Saya nak tempat selamat. Saya masuk dalam ban. Hey, ada makcik. Makcik-pakcik. Kenapa orang mati? Sebab jangan jatuh dalam tempat tinggi. Oh, maybe I will watch this Baik time. kita dalam Alamak, jatuh bawah. Jangan pergi ke atas, bahaya. Jangan pergi ke atas. Bahaya. Oh my god. Take cover. orang army kita dalam. Oh my god, apa yang jatuh ni? Tengok yang jatuh. Oh my god, bahaya je. Oh. Al-Hafiz masih nyawa full. Sebab Al-Hafiz duduk bawah objek ni. Oh my god, bahayanya. Bahaya sangat. Tolong. Orang tak nak duduk kat atas mereka. Bagus ni. Protection. Tengok Abel. Tak kena langsung ni. Nyawa. Abel tengok. Tak sebab apa? Sebab ada. Kita lompat. Habis kita lompat benda ni jatuh. Itu Abel kat atas tu kan. Yeah, aku survive. Aku pun survive. Yay. It's lighting thunder. Wah, ada orang cakap halilintar bergabung dengan. Woi. Boleh tak? Halilintar bergabung dengan Abrak. Dengan solar. Oh my god, mana natural disaster tu? Tak, natural disaster. Kita dapat map yang sama tu. Bosan. Tak tahu kenapa. Jom kita tengok ke atas ni ada apa. Kita dah tengok dah tadi. Oh, ada bumbung. Bahayanya. Tak, geraja. Hai. Pasal mati. Pasal mati. Pasal mati. Takut. Janganlah tinggal saya di atas. Bahaya. Kacau. Siapa Dapat Ustaz? Indonesia. Lemak keep distance from fire. Waterfall. Apa maksud dia? Saya tak faham. Waterfall. Waterfall. Apa? Hello, there's no fire outside. What do you mean by fire? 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 What do you mean by
Kenapa tak ada natural gas? Tak ada pun. Oh, dekat dalam ni ada bangunan berbahaya loh. Nasib baik Alafi keluar. Dah keluar lama dah. Alafi pun dah keluar lama dah. Naik ke atas. Wah, ada orang nak bunuh kita. Ada orang nak bunuh blocks. Bahaya ni. Sacrifice yourself and you just die here. Ada. Bahayanya mati. Tengok ada siapa dekat. Alafi dah mati. Alafi, tengok ni. Kita akan berbintang-bintang. Dah. Nabi akan datang. Alafis, tengok kita. Oh yeah, I have the low shop. Yeah, just a orange, cinnamon, and then Alafis don't have to open even some.